dimulakan dengan bismillah disudahi dengan alhamdulillah begitulah sehari dalam hidup kita mudah-mudahan dirahmati Allah dimulakan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah rabbil alamin وبه نستعين في أمور الدنيا والدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله إلا العظيم لا حول ولا قوة إلا, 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 إلا بالله إلا العظيم قال الله تعالى في القرآن الكريم إن شكرتم لأزيدنكم wal in kafartum in adhabi la syadid sadaqallahu al azim amma ba alhamdulillah syukur kita kepada Allah subhanahu wa taala salam dan salam kepada nabi sallallahu kepada ahli baginda dan para sahabat baginda juga kita mohonkan bantuan Allah untuk sekalian para ulama yang mempertahankan agama ini dengan ilmu mereka dan para para penyokong agama yang mempertahankan agama ini dengan jihad mereka. Amma Kita sambung lagi insya-Allah pengajian kita. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan kepada kita dan dia berikan kefahaman insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Siapa yang ada catatan terakhir? Ada catatan terakhir tak? Yang kita mengaji minggu eh uh, bulan lepas kat mana? Ustaz ada cantik. Kita dah sampai kat mana? Paris 6. Paris 6. Eh? 7 7. 7 eh. Okey, dengan kurnia Tuhan, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-ma'lifu rahimallah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi li'sa'adharaini allahu qal. Dan masakkan buah kayu itu hingga bersedap memakan dengan dia. Dan hingga kami bahagikan padanya akan segala saudara kami. Sebab ini daripada ayat yang kita baca sebelum ini iaitu berkenaan dengan sajarah la ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah tabitatan rasihah fina hatta nu'ti ukulaha kullahinin biizni rabbihah di atas yaitu berkaitan dengan ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ibrahim ayat 24 Alam tara kaifa masalan kalimatan tayyibatan kasajratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis <coughs> sama tu'ti ukulaha kullahin bi izni rabbiha wa yadribullahu al amthal amthala lin nasi la'allahum yatadhakkarun Apakah kamu tidak melihat perumpamaan Al Allah menjadikan kalimah taibah, kalimah yang baik itu seumpama pokok ataupun pohon yang baik yang asalnya ataupun perdunya sabit tetap di bumi dan cabang-cabangnya itu ke langit dan dia mengeluarkan buah-buahan pada setiap waktu dengan izin Tuhannya dan Allah menjadikan perumpamaan itu bagi manusia agar mereka itu berfikir maka pada hari ini kita masuk kepada apabila buah kayu itu sudah terbit dan masak buah tersebut maka hendaklah dibagi kepada sahabat-sahabat yang lainnya wa asqaha min ma'il anhari wal fadli wal ihsan min ma'il anhari wal fadli wal ihsan hatta natahalla bi fawaakihi la hawla wala quwwata illa billah dan kemudiannya diberikan oleh-Mu akan dia daripada air beberapa sungai kurnia dan ihsan hingga kami merasai akan manis buah kayu itu dengan la hawla la quwata illa billah dan hingga kami bahagikan daripada bendaraan itu dan kami lengkapkan sekalian dan kami tentukan akan tiap-tiap hati yang khusyuk tiada daya bagiku dan tiada kuat bagiku adalah padaku itu lemah dan harap sejahtera hai orang yang gemar akan berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala yang berkehendak akan merasai dengan zauk manis makrifah Jangan engkau mengendera di dalam jalan kepada Allah melainkan dengan kenderaan zulli ataupun kehinaan dan iftiqar. Iaitu jalan kefakiran berkehendak kepada Allah. Dan jangan engkau mengambil bekal kepadanya dalam padang ini melainkan dengan takwa dan inkisar. Jangan kita masuk ke medan tasawuf ini melainkan dengan takwa dan inkisar pecah hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan taubat. Maka tatkala demikian itu adalah engkau orang yang meletangkan diri bagi nafkahat, yaitu engkau akan diberikan akan beberapa kurnia lagi berjalan bagi yang terlebih hampir jalan ahli muamalah lagi berhias bagi turun faid yakni limpahan limpah pemberian rahmat daripada Tuhan yang memberi akan berapa pemberian maka fahamlah ia akan barang yang telah mengisyaratkan kepadanya oleh al-arif billah al-arif rabbani kamil mukammil wali Allah bila niza' mursyid al-muridin bila difa' yang terlebih besar masyih mawarib kutub da'iratul zaman yang mempusakai ulum Nabi akhir zaman Sayyid Abu Madian yang kunyahnya nama dirinya Maghribi nama tempatnya tempat kediaman dan tilmisani tempat kuburnya qaddasullah sirruhu baik kita masih lagi membicarakan berkenaan dengan awal kitab kanzul minan ini yang dikarang oleh Syekh Abu Madian Shu'aib ibn Al-Husin Al-Ansari Al-Andalus Al-Tilmisan yang dilahirkan pada tahun 506 Hijrah. Cuma saya dah bagi tahu pada masa yang lepas dia dimakamkan tu ada khilaf. Kalau dalam kitab ini dikatakan Tilmisan itu tempat dimakamkan tetapi menurut setengah daripada teks yang dijumpai dimakamkan di Obat Algeria. Jadi ada dua, dua pandangan tentang kewafatan atau tempat dia dikuburkan Syekh Abu Madian Syaib Ibn Al-Qusin Al-Ansari pengarang kitab yang kita sedang baca ini. Daripada keterangan yang kita dengar tadi, Bacaan yang kita baca tadi jelas menunjukkan bahawa sesungguhnya apa yang nak dipersembahkan kepada kita ini adalah asal daripada huraian La ilaha illallah yang kalau kita lihat diambil daripada surah Ibrahim ayat 24 yang kita telah baca tadi kalimah tayyibah itu sehingga diumpamakan ayat tukti ukulaha kullahi min biizni rabbihah yang pokok yang baik itu, pokok yang kukuh itu, yang kuat akarnya, yang ranting-rantingnya itu menghadap ke langit, mengeluarkan buah-buahan pada setiap waktu. Dengan buah yang ranum dan masak sehingga kan diberikan kepada ikhwan. Jadi jelas menunjukkan kepada kita dalam hal ini apa pun yang kita buat, apa pun yang kita lakukan dalam usaha kita mencari ilmu pengetahuan, hakikatnya semua ilmu pengetahuan itu akan pergi kepada makrifatullah. Akan pergi kepada mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini kita mendapat satu definisi tentang ilmu. Sebab ilmu ni tidak ada ilmu Islam, ilmu kafir tak ada. Semua ilmu tu adalah daripada Allah SWT belaka. Tetapi yang ada adalah ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang tidak bermanfaat. Ada pun ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang di hujung perjalanan ilmu itu dia mengenalkan orang yang berjalan dengan ilmu tersebut kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi belajarlah apa pun ilmu, asalkan ilmu itu bukan ilmu yang diharamkan seperti ilmu sihir dan sebagainya. Belajarlah apa pun ilmu yang kalau di hujungnya nanti itu akan dapat untuk membawa dikenal Allah maka itu ilmu yang bermanfaat. Kalau ilmu biasa yang kita belajar di sekolah ataupun di mana-mana tempat seumpamanya ilmu matematik ataupun ilmu geografi ataupun ilmu apa sahaja yang kalau ilmu itu dapat membawa kita kenal Allah, ilmu itu bermanfaat. Itu ilmu yang berbentuk duniawi ya. Apatah lagi kalau ilmu itu ilmu ukhrawi, ilmu yang berbentuk agama. Yang kalau kita belajar ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf, ilmu tajwid, ilmu bahasa Arab sekalipun, kalau benda itu dia membawa kepada kenal Allah, maka itu adalah merupakan ilmu yang bermanfaat dan terlebih baik berbanding ilmu yang lain. Tetapi sebaliknya kalau ilmu-ilmu tersebut kita belajar ilmu tauhid contohnya kita belajar tapi tak bawa kita kenal Allah. Ilmu tasawuf kita belajar tak membawa kita kenal Allah taala. Makin kita belajar ilmu tauhid, makin belajar ilmu tasawuf, makin kita ego. Makin kita sombong, makin kita riak. Maka ilmu yang kita belajar itu tidak bermanfaat. Kerana dia tidak melahirkan buah yang ranum, yang masak pada akhlak dan peribadi kita. Sehingga dengan pembelajaran kita itu akan melahirkan ikhsan. ataupun apa yang disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan ihsan itu anta budallaha kaannaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak yaitu kamu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala seolah-olah kamu melihat dia jika jikalau kamu tidak melihat dia ketahuilah dia itu yaitu Allah melihat kamu kita nak sampai ke tahap itu. Bila kita beribadah, seolah-olah kita berdepan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Memang Allah tidak nampak dengan bentuk mata zahir. La tudrikul absar. Takkan dapat dicapai Allah Taala itu dengan pandangan yang zahir. Wa huwa yudrikul absar, kan dia menjadikan akan pandangan itu. Wa huwa latifun khabir, dia itu latif. yang maha lemah lembut khabir yang maha mengetahui tetapi bukan dengan mata mata kepala kita lihat itu dengan mata hati maksudnya kerana pandangan ini ada tiga satu pandangan mata kepala kedua pandangan mata akal yang ketiga pandangan mata hati jadi bila kita beribadah seolah-olah melihat Allah dan itu adalah merupakan hasil daripada pembelajaran ilmu yang sebenar. Maka inilah yang dibawa oleh penulis oleh Allah Ta'ala. Maksudnya dia nak mengajar kita ini bukan hanya bentuk ilmu zahir. tetapi yang dia nak ajar kita ini adalah satu bentuk ilmu yang membawa kita sampai kepada kenal Allah Ta'ala itu dengan sebenar-benar kenal. Kerana itu katanya, hai orang yang gemar akan berjalan kepada Allah yang berkehendak kepada merasai akan zauq manis makrifah. Jangan engkau mengenderai dengan di dalam jalan kepada Allah melainkan dengan kenderaan zulli wal iftiqah Kata Syekh Allah Taala bahawa orang yang nak berjalan dalam perjalanan ini yang perjalanan ini dalam bentuk untuk merasai zauq manis makrifah itu. Manis dia bersama dengan Allah Taala itu yang kalau kita inginkan perkara itu jangan kita masuk ke lapangan ini lapangan yang kita sedang bicarakan ini kitab yang nak kita bicarakan ini jangan kita masuk kalau tidak ada di situ rasa rendah diri rasa kehambaan rasa tak punya apa-apa dan iftiqar kita ni sebagai hamba-hamba Allah yang memerlukan Allah yang fakir yang miskin yang tidak berdaya yang tidak mempunyai apa-apa kerana itu syarat dalam nak memahami akan ilmu tasawuf itu iaitu untuk mengenal hakikat diri kerana ilmu ini sebenarnya adalah merupakan satu ilmu di mana kita nak melihat bagaimana kita itu di sisi Allah yang keadaan kita itu dalam serba serbi kekurangan ini bagaimana boleh kita mencapai kepada makrifatullah dan ini syaratnya dan jangan engkau mengambil bekal kepadanya di dalam padang ini melainkan dengan takwa dan inkisar jangan kita ini mengambil bekal di dalam ilmu ini melainkan dengan takwa kepada Allah takut kita kepada Allah In Inna akhramakum indallahi atqakum. Ketahuilah orang yang paling mulia di sisi Allah Taala itu adalah orang yang bertakwa. Kata setengah para ulama, takwa itu dia ada empat hurufnya. Ta, qaf, waw dan alif ataupun ya alif maksura. Maka dia ibarat daripada empat sifat yang mesti ada apabila seseorang itu ingin mencapai takwa Iaitu yang diistilahkan takut kepada Allah Ta'ala itu. Ta, taubat. Mesti seseorang itu dia mengusulkan taubat. Dan taubat itu mesti dalam bentuk zahir dan batin. Qaf itu qana'ah. Berpada-pada dengan urusan dunia. Dia mencari yang halal. Dan meninggalkan yang syubahat dan yang haram. Adapun waw itu warak. Sungguh-sungguh dalam melakukan ibadah. Sungguh-sungguh dalam meninggalkan segala maksiat. Dan alif itu adalah ikhlas. Seolah-olah dengan empat sifat ini dia menggambarkan apa sebenarnya takwa itu. Jadi Syekh mengingatkan kita, jangan kita mengambil bekal dalam padang ini, dalam medan ini. Melainkan dengan takwa. Dan juga dengan ingkisar. Pecah hatinya dengan Allah yang disebutkan bahawa sesungguhnya Allah itu hanya akan dijumpai di dalam keadaan pecahnya hati seorang hamba itu di dalam bertaubat kepada bila kita menyerahkan diri kita bermuhasabah di atas dosa kita mengenangkan kesalahan dan kesilapan kita pada masa yang lalu sehingga akhirnya akan menjadikan hati kita sayu pilu sehingga akhirnya kita menangis di sisi Allah Subhanahu taala maka di situlah sebenarnya rahmat Allah taala sedang turun dan sedang memandu kita untuk kita kembali kepada Allah menyatakan dalam sebuah hadis kursi ya ibadi kullukum tahtuna bil laili wan nahari wa ana aghfiruzunuba jami'a ah. fastaghfiruni aghfir lakum hamba aku tahu kamu itu semuanya berdosa dengan aku setiap malam dan setiap petang dan setiap pagi setiap hari tapi minta ampunlah kepada aku dan saya akan aku ampunkan kepada kamu jadi Allah tahu bahawa kita ni banyak dosanya, banyak kesalahannya, banyak kealpaan, banyak kesilapannya. Tapi Allah memberitahu juga bahawa Allah sedia untuk mengampunkan kita. Kerana Allah itu maha pengasih dan maha penerima taubat. Maka tak demikian itu adalah engkau orang yang menentangkan diri bagi nafahat. Jadi kalau kita bersedia dengan sifat al-zulli tadi, sifat iftiqar, taqwa, inkisar maka kita menyediakan diri kita itu untuk mendapatkan nafahat hembusan ketuhanan lagi berjalan bagi yang terlebih hampir jalan ahli muamalat untuk kita berjalan di atas jalan para-para sufi lagi berhias bagi turun faid ataupun limpahan pemberian rahmat daripada Tuhan yang memberi akan beberapa pemberian maka fahamlah ia akan barang yang telah mengisyaratkannya oleh Syekh rahimahullah taala jadi seolah-olah Syekh memberitahu pada kita bahawa nak baca kitab ni kena ada sifat tu dulu dan itulah yang diingatkan oleh Syekh rahimahullah taala untuk kita pakaikan sifat-sifat tersebut pada diri kita dan nama pengarang kitab ini sebagaimana kita dah sebutkan dahulu iaitu beliau ini adalah merupakan murid kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang namanya itu Syekh Abu Madian Shu'aib Ibn al hussein Al-Ansari Al-Andalusi Al-Til Misani dan beliau ini adalah merupakan guru kepada Muhyiddin Ibn Arabi mengarang kitab Futuhat Makiyah dan juga Fususul Hikam dan yang lain. Jadi kitab yang kita baca ni syekhnya itu masya-Allah hebat. Telah mufakat segala masyayikh atau mentakzimkan dan membesarkan dia. Dan mereka itu beradab pada hadapannya. Dan adalah radhiyallahu anhu <coughs> sangat elok rupanya, lagi bersih tubuhnya. Lagi banyak tawaduk, lagi zuhud akan dunia. Lagi warak. Lagi seorang yang muhakkik ilmunya. Sehingga telah menghimpunkan atas baik kelakuannya. Dan baik perangainya. Dan karamahnya. Amat banyak. Maka adalah satu hari lalu ia atas khimar. Dan harimau memakan dia. Setengah tubuhnya. Dan umpunyanya itu melihat ia akan dia dari jauh. Tidak kuasa hampir akan dia. Maka berkata Syekh radhiyallahu anhu bagi empunya khimar. Mari kita pergi kepadanya. Dan berkata ia pegang olehmu dengan telinganya. Dan pakaikan dia akan pakaikan dia tempat khimar engkau selama sehari hidupmu. Maka mengambil empunya khimar itu akan telinga harimau dan ditunggangnya akan dia dan duduk ia kerjakan pekerjaan itu hingga mati harimau itu beberapa tahun dengan karamah Syekh radhiyallahu anhu. Ini cerita karamah. Syekh Abu Madian ini. Jadi pada satu hari diceritakan, ya, dikatakan di sini lalu Syekh rahimallahu taala ini di satu tempat di mana ada satu kejadian di mana dia lihat khimar ataupun kaldai sedang dimakan oleh harimau dan hampir mati khimar itu. Sedangkan yang empunya khimar itu dia duduk jauh tak berani nak dekat. Maka di waktu itu berkatalah Syekh Rahimullah Ta'ala, mari kita pergi tengok apa yang terjadi. Maka waktu itu kata yang empunya khimar ini dia takut dan dalam hal ini dia tak berani untuk dekat. Tapi Syekh kata marilah. Kita pergi kepadanya dan berkata iya. Ya. Pegang olehmu akan telinganya. Syekh suruh tuan punya himar ni pegang akan telinga harimau itu. Dan pakaikan akan dia ganti tempat himar engkau. Dahlah pegang telinga harimau. Ambil harimau tu ganti sebagai tempat himar tersebut. Maka dilaksanakan oleh yang empunya himar itu, maka apa yang dia buat, dia pegangnya telinga harimau itu, dijadikan harimau itu ganti bagi himarnya. Dan akan dia, dan duduk dia, kerjakan pekerjaannya, hingga mati harimau itu berapa tahun dengan berkat Syekh Allah Ta'ala. Itu syiqahnya ilmunya. Dia tidak takut melainkan Al-Allah. Agak-agak buani tak kita buat zur je ni. harimau yang dah kena kurung pun kita takut lagi <tuh apatah <tuh lagi yang liar tapi berlaku pada Syekh Rahimullah taala karomahnya itu orang yang kematian himar yang dimakan oleh rimau rimau tu diambil untuk jadi tunggangan itu karomah dan bukan untuk dia, untuk si ataupun untuk orang yang mempunyai himar tadi. Maksudnya, karamahnya itu mengalir kepada yang mempunyai himar tadi. Kalau harimau itu, dia tunduk dengan ceh itu biasalah. Tapi dengan anak muridnya pun harimau boleh tunduk. Maksudnya, keberkatannya itu, karamahnya itu mengalir kepada anak murid. Sebab tu kalau kita tengok seorang-seorang guru yang hebat, jangan tengok guru tu. Tengok anak muridnya. Kalau anak muridnya hebat, istiqamah solat malamnya, wiridnya istiqamah, akhlaknya baik, ah, ha, hebatlah guru. Nak tengok guru yang hebat, tengok anak murid. Sebab guru memanglah hebat. Dia memang dah menjalani latihan yang bertahun-tahun. Tapi kalau dia boleh mendisiplinkan anak muridnya untuk sentiasa dalam ketaatan, dan dikawal hati anak muridnya daripada jauh. ini yang dinamakan sebagai mursyid. Sebab tu penting dalam ilmu tarekah ni bay'ah. Sangat penting. Kerana apabila seorang murid bay'ah dengan guru, bermaksud di situ guru bertanggungjawab di atas ikhwal rohani si murid. Dan apa yang berlaku pada murid dia kena bagi tahu dan kena lapor pada guru. Sebab mungkin ada benda-benda yang menghalang dalam perjalanan itu yang akan dijelaskan oleh guru bagaimana cara nak menghadapi akan perjalanan kerohanian tersebut. Sebab itu penting Ba'ah ataupun dikatakan sahabah dan sebagainya. Jadi kita tengok cerita tadi itu memanglah nampak karamah hebat pada syekh. Tapi yang lebih hebat, karamah itu boleh mengalir daripada muridnya. Harimau boleh taat beberapa tahun. Takkan syekh terduduk dengan anak muridnya selalu kan? Tapi dengan barakahnya itu, harimau boleh tunduk. Walaupun kepada murid syekh Abu Madian ini. Dan itu karamah besarnya. Kemudian, kita melihat kepada kalam hikam yang pertama dalam kitab ini. Telah berkata syekh rahimahullah ta'ala, Al-Quranun Nuzila wa tunazzilu fan nuzulu qad mada wa tanazzalu baqin ila yaumil qiyamah yang bermakna bermula Quran telah diturunkan dan laki akan diturunkan maka yang sudah diturunkan senya telah lalu dan yang lagi akan diturunkan itu berkekalan hingga hari kiamat yakni Quran yang diturunkan atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lidah Jibril alaihi telah lalu ia ini telah selesai turunnya pada zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Quran yang diturunkan atas hati sekalian awliyanya daripada barang yang diilhamkan mereka itu akan dia pada waktu cernih hati mereka itu. Dan difahamkan maknanya apabila bersunyi dengan kekasih mereka itu iaitu berkekalan turunnya hingga ke hari kiamat. Seperti barang yang diisyaratkan kepada yang demikian. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya iftaf fi qalbak wa in aftaka al-maftun. Minta fatwa olehmu akan hati engkau dan jika difatwakan oleh yang memfatwakan dan kata setengah arifin telah memfatwakan dia hati aku daripada Tuhanku dan kata Abu Yazid radhiyallahu anhu kami ambil ilmu kami daripada Tuhan yang Al Hayyul Qayyum la yamut maka dikatakan orang baginya adakah bagimu daripada syahid atas katamu itu daripada kitab atau daripada sunnah maka katanya bahkan Iaitulah firman Allah Ta'ala Wattakullah wa Allah. Bertakwalah kamu pada Allah Dan Allah akan mengajar kamu akan ilmunya Kalam pertama pun Sudah ajib Dan kalau kita silap faham ni Silap tafsir, silap takwil ni Boleh jadi sesat Kerana katanya Al-Quran sudah turun Dan masih turun Sedangkan kita tahu di dalam Al-Mushari'at Al-Quran Sudah terhenti penurunannya dengan Kaufatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada ayat yang terakhir yaitu pada surah Al-Maidah. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islam madinah. Yang pada hari ini kata Allah Subhanahu wa taala, aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu dan aku telah sempurnakan bagi kamu nikmatku dan aku redha Islam itu sebagai agama bagi kamu yang ayat itu diturunkan di Arafah di Wadi Urana ketika haji perpisahan. Tetapi kata Syekh Rahimullah Ta'ala bermula Quran telah diturunkan dan lagi akan diturunkan. Maka yang sudah diturunkan senyata telah lalu. Dan lagi diturunkan itu berkekalan hingga hari kiamat. Bagaimana kita nak faham hal ini? Pertama kita kena faham maksud Al-Quran itu yang umumnya pengistilahan Al-Quran itu kita merujuk kepada wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada para para nabi ini melalui perantaraan para malaikat melalui perantaraan Jibril Alaihissalam. Sebagaimana kalau kita lihat dalam setengah ayat dalam surah An-Nisa' sebabnya ayat 163 Allah menyatakan inna awhayna ilaika kama au khaina ila nuhin nabiyin min ba'dih asasunya kami wahyukan kepada engkau wahyu Muhammad apa yang telah kami wahyukan kepada nuh dan juga nabi-nabi selepas daripada nuh itu dan disebutkan lagi wa au khaina ila ibrahim wa ismail wa isha qaw ya'qub wa, ya wa asbat wa isa wa ayyub wa yunus wa harun fa sulaiman wa, wa ataina dauda zabura dan juga diwahyukan kepada Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ismail, Nabi Allah Isa, Nabi Allah Yaqub dan juga anak cucunya. Dan juga Nabi Allah Isa dan juga Nabi Allah Ayub, Nabi Allah Yunus, Nabi Harun, Nabi Sulaiman dan juga diberikan Nabi Allah Daud itu akan Zabur. Jadi di situ disebutkan wahyu yang dibagi kepada para nabi. Malah itu yang disebut. Pada ayat yang sama juga dikatakan wa rasulan qad qassnasahum 'alaika wa rasulan lam naqsuskum alaika wa qallam Allah Musa taqlimah. dan itu adalah rasul-rasul yang kami kisahkan kisah mereka hikayat mereka itu kepada kamu dan juga ada rasul-rasul yang tidak diceritakan hal mereka itu kepada kamu dan Allah Taala telah berkata kepada Musa itu dengan sebenar-benar perkataan jadi bila kita melihat kepada al-Quran itu satu kitab yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sama seperti Zabur yang diturunkan kepada Nabi Allah Daud sebagaimana ayat yang kita baca tadi. Wa ataina Dauda Zabura. Malah pada Musa alaihi salam juga diberikan kepadanya kitab Taurat. Wa qallama Allah Musa taklima. Allah berikan kepada Musa itu Allah berkata-kata dengan Musa itu dengan satu perkataan yang benar. Maka di sini kita dapat kita fahami itu adalah wahyu yang diberikan kepada para, para nabi dalam istilah khususnya. Maksudnya di sini ini adalah istilah atau makna wahyu itu daripada sudut pengistilahan syarak. Kata-kata Allah yang diberikan kepada para nabi dengan perantaraan malaikat dan ada di kalangan mereka itu yang mendapat kitab dan ada di kalangan mereka itu yang dikatakan suhuf. jika Nabi dinamakan Al-Quran. Kalau Daud dinamakan Zabur. Kalau Musa dinamakan sebagai Taurat. Kalau Isa AS dinamakan sebagai Injil. Sedangkan dikatakan oleh Syekh Rahimullah Ta'ala Fannuzul Madah yang telah diturunkan itu telah berlalu. Sedangkan yang terus diturunkan fatanazzalubaqin ila yaumil qiyamah. Yang dimaksudkan dengan itu ada ilham yang diberikan kepada para wali. Ketika mana mereka itu bersunyi-sunyian bersama dengan kekasih mereka itu katanya. Itu berjalan berkekalan turunnya hingga hari kiamat. Maka dapat kita faham di sini maksud Syekh Ramallah taala ini bukan benda yang zahir dari sudut pengistilah pengistilahan yang dibawa oleh syarak. Melainkan dibawa makna am daripada wahyu itu. Sebab wahyu ini dalam bahasa Arab bermakna apa? Sembunyi. Yang kalau kita lihat dari segi pengistilahan pemberitahuan secara sembunyi. Dan dalam Al-Quran banyak pengistilahan wahyu itu Allah Ta'ala sebutkan tapi tidak pada para Nabi. Contohnya dalam surah Al-Qasas Allah menyatakan Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ahi dan kami mewahyukan kepada ibu Nabi Allah Musa alaihi salam untuk dia itu menyusukan Nabi Allah Musa alaihi salam sumai alqih fil yammi dan kemudian dicampakkan dia ke dalam terusan perkataan wa auhayna ila ummi Musa dan kami mewahyukan kepada Nabi Allah Musa alaihi kepada ibu Nabi Allah Musa alaihi salam jadi kalau kita tengok di sudut istilah bahasa dan kami mewahyukan kepada ibu Nabi Allah Musa AS itu ibu Nabi Allah Musa AS bukan Nabi bukan Rasul, malah perempuan lagi tapi diwahyukan dia menggunakan perkataan diwahyukan maka ini makna umum yang dikatakan sesuatu yang dikatakan pemberitahuan yang bentuk yang tak dapat difikirkan oleh akal dalam bentuk yang sembunyi dan itu adalah merupakan khatir Rabbani yang dibagi kepada ibu Nabi Allah Musa AS sehingga akhirnya dia mencampakkan anaknya itu ke terusan. Kalau kita tengok daripada segi logiknya manusia tak mungkin seorang ibu dia akan mencampakkan anaknya itu ke, ke terusan, yang tak tahu di mana hujungnya. Tetapi itu berlaku kepada ibu Nabi Allah Musa AS. Dan Allah menggunakan perkataan wa auhayna ila ummi Musa. Jadi ini dapat kita melihat perbezaan perkataan wahyu tadi. Bukan hanya dibagi kepada para nabi tapi juga dibagi kepada yang bukan Nabi. Malah kalau kita mengkaji Al-Quran itu lagi, kita akan jumpa dengan perkataan yang ataupun dengan makna yang uh, lebih daripada itu. Bukan hanya kepada manusia, malah diistilahkan juga wahyu itu kepada naluri binatang. Sebagaimana kalau kita lihat dalam surah An-Nah. Atau surah An-Nah ini, Allah menyatakan wa auha rabbuka ila an-nahl an tattakhizi min al-jibali buyutan wa min as wa mimma ya'rishun. Dan Allah Taala itu telah mewahyukan kepada lebah untuk membuat rumah-rumah di bukit-bukit ataupun di pohon-pohon ataupun dalam rumah-rumah yang dibikin oleh manusia. Surah An-Nahl ayat 68. Jadi perkataan wa auha rabbuka dan telah mewahyukan Tuhanmu. Dia menggunakan perkataan auha. Kepada siapa? Ilan nakhl. Kepada lebah. Jadi maksud di sini bukan wahyu dalam erti kata yang kita baca tadi dalam surah An-Nisa ayat 163 tadi. Wa auhayna ilaika kama auhayna ila nuh wan nabiyyin mim ba'di dan sesungguhnya kami telah mewahyukan kepada engkau dan kami telah mewahyukan kepada Nuh dan juga nabi-nabi yang selepasnya. Jadi maksud di sini ada berbagai-bagai maksud. Sebab tu kalam-kalam para sufi ni kadang-kadang kita kena tengok konteks dia apa. Walaupun kalau kita melihat tadi dia sebut Quran itu dah turun dan masih lagi turun. Ah ha, sudah macam ada nabi yang lain pula selepas baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekal baginda mengatakan sesungguhnya tidak akan ada nabi selepas aku. Malah kalau kita melihat kepada surah Al-An'am kita akan berjumpa dengan satu ayat wa kadzalika ja'alna nabiin aduwan. adwan. al insi wal jinni yuhi khi ba'dhum ilal ba'. Ayat 112. Dan demikian kami jadikan bagi setiap para nabi itu akan ada musuh-musuhnya. Yang terdiri daripada syaitan-syaitan manusia dan jin. Yuhi ba'duhum ilal ba'd. Yang mereka itu membisik-bisikkan sesuatu sebahagian daripada mereka itu kepada sebahagian yang lain. Untuk apa? Untuk menghalangi dan untuk memusuhi bagi Nabi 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 sallallahu alaihi wasallam atau bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkataan yang digunakan di situ Allah menyatakan yuhi ba'dahum ilal ba'd. Sedangkan itu daripada musuh-musuh para nabi. Allah.